Saudara, mereka yang disabit dalam jenayah penipuan online ataupun skam kini berdepan hukuman rotan selepas Parlimen meluluskan pindaan kepada rang undang-undang jenayah minggu ini. Kesemua anggota Parlimen sepakat bersetuju dengan pindaan tersebut termasuk hukuman antara 6 hingga 24 sebatan terhadap pesalah yang terlibat dalam kes penipuan. Lantas mengapakah hukuman lebih berat diperlukan bagi kes, kes jenayah sebegini? dan sejauh mana ia nantinya bakal benar-benar berkesan sebagai langkah pencegahan. Segmen analisis berita malam ini mendapatkan pandangan dua peguam mampat. Sebenarnya, skam ni termasuk dalam uh, istilah cheating lah ataupun kes penipuan. Cuma ni, skam ni dikatakan ada ciri-ciri yang tersendiri. Skam ni khusus untuk uh, jenayah yang melibatkan uh, kegunaan teknologi. Teknologi seperti uh, Internet, WhatsApp, SMS yang menghantarkan message kepada mangsa yang yang tidak tahu yang tidak ada prasangka tentang apa tujuan pemanggil. Yang kedua, ia selalunya melibatkan sindiket. Jadi bukan seorang, dia ada ramai orang yang bekerjasama untuk melakukan scam ini atau jenayah ini dengan kerjasama ada rangkaian, ada orang kedua, ketiga dan sebagainya dengan pindaan terbaharu di parlimen si penipu dan mereka yang merekrut atau ikut serta dalam sindiket penipuan boleh dikenakan hukuman antara 6 hingga 24 sebatar rotan. Ini sebagai tambahan kepada hukuman sedia ada. Menteri Negara Kanan Ehwal Dalam Negeri Sim En, menyifatkan penipuan online sebagai jenayah yang paling berleluasa di Singapura ketika ini. Sejak tahun 2020, sekitar 190,000 kes penipuan dilaporkan dengan kerugian ditaksirkan sekitar 3.7 bilion dolar. Kes-kes penipuan turut merangkumi 60% daripada keseluruhan jenayah yang dilaporkan di sini. Lantas, hukuman lebih berat memang sudah kena pada masanya, tambah Encik Rohim. Pemerintah akan ambil kira kes-kes jenayah yang nombor satu berleluasa dan mempunyai jangkauan yang uh, lebih ataupun yang serius. Di sini kita dapati mangsa-mangsa uh, adalah merupakan warga yang dah lanjut usia. Warga retiree yang mempunyai wang simpanan untuk persaraan mereka. Jadi uh, ramai di antara mereka ini menjadi mangsa kepada uh, scammers. Jadi untuk uh, melindungi mereka, uh, pemerintah fikirkan yang lebih wajar untuk hukuman lebih tinggi dikenakan kepada uh, scammers ini. Uh, seperti dulu kita tahu pasal Along, kes uh, Citi Haram uh, di mana uh, rumah tu pintu dibakar, cak disimpan dan sebagainya. Jadi dengan adanya uh, hukuman rotan ini, uh, kuranglah atap, uh, kadar jenayah dari kes-kes dari ini. Hakikatnya, kes-kes penipuan sering melibatkan sindiket rentas sempadan dengan dalang utama berada di luar negara. Contohnya, 27 warga Singapura kini diburu polis kerana disyaki terlibat dengan sindiket penipuan yang berpangkalan di Kemboja. Lantas, dapatkah pendekatan undang-undang mengekang pemindahan wang ke luar negara dan melindungi mangsa daripada ditipu? Berikut pandangan Peguam Mapan dan Pengarah Urusan ARLC, Abdul Rahman Muhammad Hanipah. Kita lihat one of the new features eh, dalam undang-undang baru yang protection of scams ni adalah apa yang dipanggil restriction order di mana pihak polis boleh memberi arahan kepada pihak bank untuk tahan mereka daripada uh, kirimkan wang overseas dan sebagainya. Ini sangat penting kerana uh, ini merupakan satu solusi yang tertumpu kepada situation scams kerana once duit itu ditransfer overseas, memang susah kita nak trace balik, susah kita nak dapat balik. Dengan pindaan terbaru, mereka yang menjadi keldai wang atau orang tengah dalam skim penipuan, seperti membuka akaun bank, menyediakan kad SIM atau berkongsi maklumat Singpass, juga boleh dikenakan hukuman rotan bergantung budi bicara mahkamah. Pada tahun 2022, pihak polis menyiasat lebih 7800 individu yang disyaki bertindak sebagai keldai wang. Jumlah itu kemudian meningkat kepada lebih 9600 pada tahun berikutnya. Kebanyakannya belia yang ingin meraih wang dengan cepat. Dengan hukuman sebab menanti, di mana garis pemisah antara mereka yang bersubahat dengan mangsa yang terpedaya atau terlibat tanpa menyedarinya. Kita uh, sepatutnya tahu yang ini adalah situasi di mana most likely it's a scam ataupun situasi di mana kita diberikan perjanjian oh awak boleh dapat komisen tapi komisen dia luar biasa. Adakah orang buat bisnes, komisen dia 60%, 80%. Jadi boleh dikatakan bahawa kita sepatutnya tahu dalam situasi itu, ini tentulah skam, uh, itu lain. Tahap culpability itu mungkin lebih tinggi. Tetapi di, di mana situasi, uh, individu itu uh, tentulah memang sebenarnya sebenar tak tahu akan adanya scam dan sebagainya, uh, punishment-nya ataupun culpability-nya platform ini hmm, lebih tinggi. Yang pasti kedua-dua peguam mampan menegaskan pentingnya kesedaran dan melakukan semakan bagi menghindari penipuan. Platform rasmi seperti Scam Shield, laman scamalert.sg dan portal pelbagai bank dapat membantu mengesan kes penipuan. Hanya apabila semua pihak memainkan peranan masing-masing, usaha membanteras penipuan online akan menjadi lebih berkesan.